فإني قريب. كي تمام. وإذا سألك عبادي ready مولا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني باوس ميمالي قريب ريدي مولا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. ready مولا. أجيب دعوة الداعي إذا دعان. بابا توكا صوت فليستجيبوا لي مولا. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اوكي tadi saya nak mana tak ada beza pun. Terah saya ambil balik tadi uji budak kepada ambil falajah stajibu bawa-bawa dia panggil situ kita nak latih qara kan ada qara kan. Okey cuba uji budak okey bawa. Ha, itu sama. Ha. Kalau saya da'an falyastajibu li. Tengok tenggelam ke dak? Ha tu. Ha. Ha. Ha tu. Ha. Tengok dia punya tu. Okey. Latih eh, latih sekarang. Eh. Tengok tenggelam kau dah. Ah, jangan ambil jalan tu, jangan ambil semua. Fal yastajibu li wal yu'minu bi. Lepas tu kita panggil, masa kita buat qara tu jangan pilih yang patah-patah-patah tu. Yang patah tu turun rapatlah. Dia ambil gini je kata. Falyastajibu li waliyu. Bukannya falyastajibu li. Memang tergelam ni. Oh, ambil satu patah tak boleh. Ambil yang lain kat kangkung ni. Falyastajibu li waliyu minu bila allahum yaw. Ya kata ya syudun. Itu dia panggil kaedah qara. Tadi ramai orang kata tenggelam, tenggelam, tenggelam. Sebab apa tenggelam? Sebab mulut turun bawah banyak. Ambil jalan gini. Kita duduk di dasar laut dah kan. Duduk situ kan. Jalan macam mana? Ha, bukannya falyastajibu. Ha, tu tenggelam. Ha, cuba ajar kata. Okay. Dengar saya buat eh? Falyastajibu li.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Okay, semua buat. Ready, mula. فَلْيَسْتَجِيبُونِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَهُمْ يَرْشُدُونَ. Rata. أُحِلَّ لَكُمْ 3-4 berlatih lagi 3-4 surah lagi. Kalau tidak habis tak ambil masuk TV. Ha, Danish lawan. Ha. Uhillalakum. Cuba. Boleh, boleh masuk TV ni. Ha, nanti kita bagi borang. Ada borang kita bagi ni. Ha, nanti, sebab nanti mungkin kalau ni kita nak ambil ramai. Sebab kita nak biar nampak. Bukannya macam kita dewasa ni 3 orang. Biar ramai pun 8 orang. Kau pergi ni biar nampak happy je belajar kan. Yang ni tak boleh buat. Ni boleh. Mana? Bukannya kita nak biar santai. Okay, sekali lagi. Uhil, 1, 2, mula. Uhil lakum laylatan siyamin rafatu ila nisaikum. Okay, tahan apa? Unna libasul lakum. Kemudian penyek dah. Wa antum libasul lahun. 1, 2, mula. Unna libasul lakum. Masa nak keluar hun tadi tu, dia mudah pecah. Sebab apa? Sebab dia duduk pada huruf depan situ tu. Ha. Mana kita kena? Tarik nafas. Kerabut dulu. Ha, cuba. Wa antum libasul lahun. Kali lagi, tanya apa?
Tak tinggi dah, mana boleh buat comel lah. Tak tinggi ya, kalau tinggi. Ha. Nampak confident bukannya tak jadi ada mana yang bunyi dia nak tak untuk biar nampak jelah jangan jadi Oh tu penyek libah. Ha tak saya. Tak jangan libah dekat penyek tu. Wa antum. Inna libasul lakum wa antum. Kan dia tengok ayat dia hunna libas maknanya mereka perempuan ni pakaian. Patut bila masuk kepada wa antum libas tu jadi lembek. Sebenarnya dua-dua. Mu pakaian dia, hani pun pakaian ni. Nampak? Hunna libasul lakum dan mu pula wa antum pakaian juga libasul lahun. Kan dua balance tu kan eh? Bukannya hun nalibatul lakum wa antum libasul tak aci ah gitu kan. Dua-dua lelaki pakaian ni perempuan pun pakai sama saling memerlukan dua-dua jadi dua-dua tadi biar nampak sama-sama ni. Okay, ready semua, ready 1 2 mula. Hun nalibasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum mula. Alimallahu annakum kuntum takh tanuna anfusakum fataba alaikum wa'afa. Okey, itu maknanya jalan tadi kasu bilanya sekiannya awak undi daripada ros nak pergi ke jiharka. Ala wa faakum itu ras. Nampak maknanya situ? Alimallahu annakum kuntum cita dah takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Kemudian maaf kan? Wa okay, ready. 1 2 mula. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa'afa ankum. Maknanya kata ni mut untuk jiharka. Tanda. Kalau kata awak nak masuk lagu lain, jangan berhenti gitu.
Mana kasut apa? Awak. Hujung tadi tu awak ambil mu lagu apa nak masuk? Afaku wa fa. Dah masuk dah jiharkah. Wa fa. Maknanya tu nak pergi antara jiharkah dengan sikap. Ha, dia ada tu, dia panggil air lagu dia tadi tu. Ha? Ha? Dia kalau nak kira waslah dah lagi pasal dia ambil air air lagu ya. Ha, supaya kita tak sesat begini. Kalau waslah awal lagi. Fata fata ba'alaikum wa'afa ankum. Itu dah masuk jiharkah. Ha, awal lagi hari ni kita ujung itu supaya muk kita tak lagi. Bukannya terkejut teru. Bukan terkejut teru. Nak tukar jiharkah terkejut. Terkejut apa? Awak ingat balik. Ha, jiharkah. Ha, awak ambil hak lagu dulu apa masuk. Ha, tu yang jadi gitu. Itu untuk basic lah. Kalau kata untuk orang yang